Say hi to the Lord. Update. Tina update. Update pagi ni nak hujan. Bas tak ada. Kesian dia nak study. Oh belum. Oh okay okay. Okay. Kita mungkin nak naik Grab lagi. Sebab tak nak banget cepat naik Grab. Saya hari ni hari hujan, so macam gloomy. Terus nak pergi tandas sekarang. Nampak? This is the infamous mirror. Oh, sebab dia kan kena kejar. Kita nak pergi apa pisang goreng kat depan. Goreng pisang. Dengan Sophie. Goreng pisang. Dengan Sophie dengan Sarah. Tak apa. Pergi. Hi guys. Sekarang kita orang dekat terminal bus. Cuma lawak ni. Sebab nak keluarkan duit. Sebab tak ada cash. Lepas tu Sophie dengan Sarah pergi Minus and I'm going to keluarkan duit. Aku tak rasa tudung gaya ni macam cantik sangat. Ini tak boleh. Okay. To my viewers, korang tahu kiri kanan ke tak? Sebab aku pakai left right macam ni tau. LL. Kalau bukan L tu right. Kalau Sophie baru tahu pasal benda tu. Boleh lah ajar adik-adik nanti kalau susah. Tapi jangan kot sebab nanti outcome ni jadi macam aku. Sarah. Sarah? Open tak? Tak ni, we tak dengar. Tak. The one yang kita nak cakap sekarang ni, kalau Sarah repost kita punya story kat main account dia, very jarang and it's very limited. So it's an achievement. Ni mana dia bagi tahu pun? Tak, apa ni? Kejap. As you can see in this video, how many times have I naik Grab dalam satu video? Semalam aku rasa sekali. Iya, semalam dua. Hari ni satu. Like, if I'm broke, you know why. Tak, balik daripada Cemara. Itu kan kau bayar 10. Aku bayar 5 ringgit kat kau.
Because this bus is free. Tapi lighting tak cantik je. Lighting belah Dina cantik. Guys, do you want to see my outfit today? Today this is the first time I wore macam ni. Sebab selama ni macam tak kena, tapi hari ni macam kena. All tak payah gosok satu. All tak payah gosok satu. Second, semua macam tone brown. Third, tadi pagi hujan petir, so pakainya untuk sejuk. Tapi sekarang panas mampus. Lepas tu, I wore a brown lip cup, a brown lipstick supaya nak kena. Can you appreciate my effort here? Thank you. Lepas tu Dina dengan Afu dah sama lagi hari ni. Kalau Rabu sama, samakan terus lah sampai Jumaat. Biar cantik je video aku. Batu masuk ke sini. Enggak, apa saya beli? Apa saya beli? Jom. Wih, itu ada tudung sarung aku alias Sarah. Ya, aku jadi kayak depan. Tak, ini tudung juga. Dina. Hey guys, so hari ni kita nak bawa dua. Ya Allah, terang tu. Aku punya, wey Afrina kata ni minta desa. Oh macam tu, kau punya desa. Minta desa bawa tau apa eh. Aku pun besar. Dalam tu ada apa-apa ya. Wey, penat. Penat. Okay. Nampaklah, tak boleh. Aku fikir ni kristal. Masih tak syar. Mungkin kita duduk sini lah. Sekarang nak naik jantas. Mana nak naik jantas ni? Penat. Mana nak jantas tu? Tak payahlah ayam keput lagi. Weh, kasi aku. Masih baik. Aduh, tak jatuh. Kau kena cabut aja keput. Naik jantas. Kalau ni dia macam ni, dia macam macam. Depan ni je dek. Macam ni. Nak terus jalan ni. Aku tak nak cakap apa-apa lah. Sebab aku penat. Korang paham-paham sendiri lah aku record ni. Aku nak pergi mana ni. Korang paham-paham sendiri lah. Ah, ni lah aku nak pergi sini lah. Info. Wah, yang penting. Aku masih ada lagi. Oh, dah tukar beg dah weh. Dah this is. Dah jadi lain dah ni. Ah, dah tukar beg depan. Cepat tukar beg depan. Tu ni beg aku dah. Okay, dah jom. Aku tak sedar dia ni. Apa? Ini siapa? Yui. Aduh. Eh, tok ni kita lalu lorong apa ni tak tahu tapi cantik juga ah lorong ni, tok ni. Pokok dia cantik. Ha, pokok dia cantik. Pusing. Kita nak sampai. Kita nak sampai.
masuk gate nanti. Panjang ni tak pasal lagi sampai dalam. Wih, mak, aku rasa macam ni weh, macam pregnant. Boleh, salah boleh. Salah boleh, salah boleh. Tadi sebelum pergi semua tempat ni, Dina ada suruh aku isi air. Dia sebenarnya tak suka aku kan? Diary 102. Nah, info-info. Bye. Update semua dah sampai eh. Dah sampai. Ha, sampai situ je video kita. Kau penat dah, penat. Ni ada study insurance. Eh, ni apa? Tak sempat lah orang ni aku kuat. Penat lah. Tak mampus tak. Aku kemuk sangat ke? Dia kan tunjuk kuat. Oh, KA tadi. Bye. I just came back from meeting my friends. Wait, sumpah, we dah lama tak jumpa diorang. Tadi kita orang like reminisce like all our form one days. Waduh. Lawa weh, aku tak boleh dudang ya. Tak boleh, tak boleh. Okay, I'm here. I'm back. Okay, thank you for watching this vlog. I'll see you guys on another vlog. Bye.